Oke liga. Baik isu deh nih orangnya. Bika. Salah pak, amra somoy nai, amra restoran nazar lagu abar. Coba. Hai. Kidi. Bika. Kira bika. Saul. The Sauler bika. Mungkin macam itu sembuh dilihat dalam tamne kian nene teh. Dorong. Kau betul ini. Anu puri nala. Ari golfen amar. Hai koi ki. Isi bai. Ane golfen. Oh. Allah kibo. Oh bye. Bye kisu din. Kidi tam. Tali leh bai disi tuan ni bosun nai kili kedi bai kidi bai. Bika pertasi bai. Itu ni golfen itu leh gurtasi. Kotok kisu lagi powder sunu altali bisti. Aro rest dulu, nona kawan lagi boros sosma kini nona sosma kira sos. Sokudap sosma ibu kan. Ini kan bika. Bika kota si bayang. Kursa tu naik nama kita. Kursa. Kota kursa. 2000 tiket nomor ini. Oh, naik kursa. Ita 20 pas tiada ni, tama tu. Dua tiket bika amra kuri nana. Kaya. Kaya ita bika kalau kursa berada air musim dor. Gari sa bika lah di sini. Ella, ada di sini agak dona gari jatuh sampai. Ada je tu, ni je kai pun di sini. Anaknya tu dia faham tu, mobile cobel tu kita hadi tarun, bawa motor segel tu tarun yang dulu. Kita tu kita 10 pas tu ebik kamera ni. Anggota golfen naik ni tu dia sedih tu. Tarun ni ada, mobile kat atas. Din by din. By Allah, anjara. Hasan na sorer din ane dia hairu masa kurtu faham yang dulu ni. Din by dua harta sini. La, jigo by. Barita sunjung. Aku tu byron by. Itu juga mobil di sana. iPhone dah tu misalnya, betul? Okey liga. Baik isu deh nih orangnya. Bika. Belum. Salah pak. Amra somoy nai. Amra restoran nazar lagu abar. Dah ini kita tadi si on tak yang ini kita tu jangan lebih bika korun kilo. Malu tu na? Tomar mobil sana lah tu na misalnya. Tu misalnya pak. Hai. Kidi. Bika. Kira bika. Saul. The Sauler bika. Mungkin macam itu sembuh dilihat dalam tamne kian nene teh. Doros sali dah doros dah hai. Bisa skor tu naik. Kuhirer, kuhirer. Kuto zagar macam kuto bika kuhirer. Kuto madi beri kinci. Masal ni tu niya. Ane karun. Ane kuto sun madi beri lihat itu niya itu pun. Itu pun. Madi duli lah nih dah itu si. Madi duli dah. Naga nih lah. Hah? Kagak sih tu aje. Kau ini madi sah di tas lek kia gari di tas. Indi kia di tas. Bot kisu di tas. Itu pun. Itu. Bisa tu kuartan ni itu pun. Tin bika dua lusa madi lek kadis eh, amra tu jangan nama bika kuartan si tikya. Anu puri dapat balai dia tak? Hai, ker puri? Puri lagi? Hah? Puri macam mana tak? Kela. Pulau mana itu? Pembusir pulau mana? Suka betul ini. Anu puri nala? Ari golfen amar. Hai, koi ki? Isi. Anu golfen? Oh. Hah? Bisa skurunya? Eja tu, eja, dah usah iPhone dia, dah usah bikar macam dia. Sar sih kau dia. Eka galvan pula, tapi nanti bikar dia pula elsa. Eja, itu nonton bikar, ini digital bikar, digital fokir el bikar. Ini indekar sabi, indekar di seksonya. Orang ni hello, sun sah. Hei, pula, esal macam bikar ni mohon edino, ha? Besar sih taman aku baru sun pula. Dua kisunata, madi sari dendu sari kara lekik. Orang ni suatu dorma kira kau ni orang kila ke? Anu sih puri, waktu berada lah, anu dai. Anda tahu turun ni, amar baster sumpur ko baster bersih, bukan? Anda sasi leg bersih. An bikin ni bai? Sal tol bikin ni, tapi saya ni yang hurun dia, ekam hurun dia. Mana segel sebaj? Ha. Mana segel tadi? Kita itu mana baru ni, bikin itu mana? Kita bikin itu ni. Ia tu bikin itu mana? Hote baru ni. Eh, bila? Zainan tu zainan. Nonton bikin orang tu. Hei, berhenti. Bila? Sulit apa tu benda mana? Tu mana baru? Bawa friki ko. Boleh dia lagi buat apa? Saran lah pasai. Dorosa itu kali. Eh? Aje. Oh, ini bodoh. Dek, lu belajar sah, lu belajar sah. Dah, dah. Lu belajar sah. Dah, mari. Dah. Salah. Atu meh, baru tu mending anjing kan. Hai. Anjing. Atu meh, baru. Hai, baru. Anjing. Hai. Kena. Ayo, kita. Dah, dah. Amar buta, amar bos sini dah sah. Hai. Dah, bos ta. Hai. Kena. Kita. Puy, amar beri ni sosga, beri nega. Ia amar bos tu ni liki liga. Tak, beri loga firi. Hai, bos. Amar buka dek apa lagi sih? Hai kerkom, hai bicker, mana pun bicker. Tu mian hair fatid dia sekarang. Kita ni kori bicker korah. Kita ni. Kita ni seharusnya. Mana pun bicker hari-hari orang. Gori fin se. Headphone se bluetooth. Ada tak? Tidak bicker betul. Nah bicker tu nak. Tu shopley. Bicker betul kah? Zah. Shopley dah. Ada. Ada tu. Ada tu. Ada. Ada amar. Ada tu mar. Zah. Hai, ada amar mungkin nanti si. Ada. Ada amar bicker mobile. Baik dah. Amar baik tu. Betul. Ada. Sabar bicker tu betul. Baik. Hai. Patah tu hun ber, hun ni lo. Ko.
ayo oke tormatone ebe dekhi ambo kintu bya korchilo amar kintu sari bari sob asin just thakke je here khawaya findaite amar hal on bikkat ase je tumaro hal eda hoibo jao jao ne jao miss kotha koira amar beri ami je bamol lebar eta ab jaiga